Sifat kita melihat, Allah melihat, tapi sama tak? Tak sama. Okey, tak sama. Okey, di dalam asma wa sifat ni dia ada 4 benda yang kita kena faham. Okey, 4 benda. Pertama, tahrif. Tahrif. Okey. Tahrif ni siapa nak ilajawi? Royafa. Tahrif. Okey, tahrif. Tahrif. Apa maksud tahrif? Tahrif ni maksudnya distortion. Ubah. Okay. Tuhan sebut satu benda, kita kata maksud dia begini tu. Dia sebut tu, itu lah. Kita tak tahrif, kita tak ubah. Okay. Lepas ni kita cerita detail lah. Okay. Yang kedua dia mesti ada ta'til. Ta'in toyalam. Ta'til. Ta'til ni nafi. Nafi. Okay. Maknanya dia menafikan beberapa sifat-sifat yang Allah sebut dalam Quran. Sifat Allah yang Allah sebut dalam Quran menafi. Tak boleh, kita tak boleh nafi. Maksudnya dia sebut itu lah. Yang ketiga takyif. Takyif takaf ya fa. Takyif. Takyif ni tentang tahu kita kalau jumpa orang dekat dah kita tanya kaif hal. Apa maksud kaif? Kaif apa maksud kaif? Condition. Kaif apa? Bila kita kaif hal. How kan? Bagaimana? Okey. Membagaimanakan takyif. Maknanya hari itu kita sebut, bila kita Allah sebut dia buat sesuatu, kita tak membagaimanakan, kita tak tanya bagaimana. Macam itu kita kata Tuhan beristiwa kan, Tuhan bersemayam. Kita tak tanya bagaimana dia beristiwa, bagaimana dia bersemayam. Okay? Tak ada takyif. Yang terakhir tamsil. Tamil sa yalam sa. Tamsil. Tamsil ni bahasa Melayu misal. Misal. Kita tak bagi misal apa. Okay, Tuhan turun ni kan, Tuhan turun dalam Quran, dia turun kan sepertiga malam dia turun lah. Dia turun bagaimana, kita bagi misal tak ada. Jadi tak ada apa tadi? Tahrif, ta'til, takyif dan tamthil. Okay. Lepas ni kita tengok apa maksudnya. Tak sebab malam ni kita sambung depan Allah. Okay, yang keempat ni Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Okay. Itu tauhid rububiyah, uluhiyah. Okay. Kemudian asma wa sifat. Kemudian kita terima Muhammad itu sebagai Rasulullah. Dan contoh. Okay. Apa Tuhan sebut berkenaan dengan Nabi Muhammad sebagai contoh? Kita baca dalam surah Ali Imran, okay, ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallah, katakan sesungguhnya kalau kamu cintakan Allah, fattabi'uni. Tuhan sebut Nabi kata fattabi'uni, ikut aku. Okey, yuhibbukumullah, dan Allah akan cinta kamu. Wa yaghfir lakum dunubakum, dan tadi kita kata apa? Orang yang beriman dia ada dosa dan Allah akan ampun dosa. Syarat ampun dosa mesti ikut Nabi. Ya, mesti ikut Nabi. Jadi kita sama-sama insya-Allah bulan puasa ni pertama sekali kita banyak meningkatkan amal. Amal yang macam mana kita nak ikut? Amal yang bersesuaian dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu 4 tauhid yang kita kena faham. Dan tadi kita kata la ilaha illallah ada 3 aspek. Itu pertama, aspek yang pertama. Aspek yang kedua mesti sebut. La ilaha illallah ni mesti sebut. Apa kita kata sebab apa mesti sebut? Satunya hadis Nabi yang banyak kita baca tadi, man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sebab orang yang masuk syurga mesti orang yang man qala la ilaha illallah, orang yang sebut. Jadi kau jangan tahu dalam peristiwa wafatnya Abu Talib, Nabi semua dia sebut apa? Bila Nabi duduk di sisi dia, Nabi semua dia sebut
la ilaha illallah. Dan Nabi kita sebut ni dan aku bersaksi di hadapan Allah untuk kamu. Tapi sampai sudah tak sebut. Sebab apa? Sebab kita tahu, kita sebut tadi, sebut ini, sebut la ilaha illallah ada implikasinya. Sebab tu kalau kita ni beriman sekadar sebut, Abu Talib sebut lama, tapi dia tahu sebut la ilaha illallah ni ada implikasinya. Kalau sekadar sebut la ilaha illallah, Nabi Muhammad tak payah keliling dengan Jahal, tak payah berperang orang Islam dengan orang musyrik zaman tu. Kalau sekadar Nabi nak suruh sebut la ilaha illallah, tapi tak mau sebut sebab apa? Ada implikasi. Orang yang sebut la ilaha illallah, syarat-syarat yang kita sebut tadi, dia terima tak? Tak terima. Nanti dia tak sebut. Ya. Kita faham la ilaha illallah, dia ada syarat-syarat dia, implikasi dia. Sebab tu dia tak sebut. Dan yang ketiga, aspek la ilaha illallah adalah dia tersebut seluruh tubuh kita ini mengikut kalimah itu, maknanya apa yang Allah suruh kita buat. Itu syarat. Jadi itu aspek yang ketiga. Okey. Sebab tu orang yang sebut la ilaha illallah, dia masuk ke dalam, enters the fold of Islam. Bila dia masuk, kena ikutlah syarat tu. Syarat yang telah ditentukan dalam Islam, nak sembahyang semua. Okay. Ada orang pernah cerita, kan orang Melayu ni kadang-kadang bila masuk Islam, saya tak cerita orang yang orang kampung dia. Kalau ada orang Cina orang masuk Islam kan, soalan pertama dia tanya apa? Potong lagi. Potong lagi. Kan? Lepas tu bila kau tu kata dia nak keluar Islam, kena potong kepala. Dia kata apa ni yang masuk Islam ni? Masuk pun nak potong, nak keluar pun potong juga. Okay. Sebab masuk Islam dia ada syarat-syaratnya. Okay, buniyal Islam ila khams. Islam tu dibina atas 5 perkara. Kena buat. Tapi dalam 5 perkara ni apa yang kena buat tuan? Sebab syahadah kena sebut. Puasa kena puasa, tapi kalau sakit perlu puasa? Tak perlu puasa. Sembahyang kena sembahyang, kecuali yang uzur. Zakat kena bayar, kalau miskin kena bayar. Tak kena. Haji wajib, tapi kalau tak mampu, tak banyak pun yang Islam suruh buat ni. Ya. Okay. Dan kalau yang kita sebut tadi, yang berdui yang dia buat Nabi tu, Nabi suruh dia buat the bare minimum. Sebab tu dalam kita berdakwah sekarang ni tuan-tuan, terutama dalam zaman sekarang ni, kita suruh yang bare minimum dulu. Mudah kan apa yang kita nak bawa kepada terutama golongan-golongan remaja. Tuan-tuan walaupun ada setengah remaja ni, tapi kuat kan orang yang hebat lah. Dia boleh mampu buat. Dan kan kawan-kawan kita yang lain, kita tengok dia pun tak apa-apa nak ni, the bare minimum. Lepas tu saya selalu sebut sembahyang, selesaikan tanggungjawab. Lepas tu, lepas bagi salam pun nak bangkit-bangkit lah. The bare minimum. Supaya jadi yang akan menyelamatkan kebanyakan manusia. The bare minimum inilah tak susah Islam. Okay, tak susah. Tapi dalam melakukan benda-benda yang pada tahap yang sangat minimum ini, yang pertama adalah akidah muslim. Kalau akidah betul, buat setakat the bare minimum, insya-Allah selamat. Tapi kalau akidah tak betul, buat yang lain banyak apa? Tak jadi. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa untuk kali ini setakat itu dulu. Okey, kita tahu berkenaan dengan syarat-syarat la ilaha illallah pada malam ini dan beberapa aspek yang dibahaskan oleh para ulama berkenaan dengan la ilaha illallah. Okey, selepas ini insya-Allah kita akan masuk sedikit lagi berkenaan dengan la ilaha illallah. Saya tak sebut banyak tentang rububiyah dan uluhiyah tadi sebab kebanyakannya saya rasa dah pernah dengar kuliah berkenaan dengan uluhiyah dan rububiyah ini dan semua sifat. Cuma saya sebut sikit berkenaan dengan tahrif, ta'til